Assalamualaikum and selamat sejahtera. Okay, hari ni kita share sikit untuk solo lagu Bunga Angkasa daripada Terra Rosa. Okay, ni otak-otak kata yang solo Anjang Terra Rosa lah. Okay, sebelum tu kita tengok dulu macam mana dia punya solo. Kita pergi terus ke first line. Sound dia macam ni. Okay, kita start dengan note open B. Lepas tu kita petik note E. Pull off balik ke B. Lepas tu note F sharp. Pull off balik ke open B balik. Lepas tu note G. Pull off ke open B balik. Lepas tu note A. Pull off ke open B balik. Lepas tu kita masuk line yang laju ni. Start dengan C. Okay, lepas tu B. Lepas tu A. Lepas tu G. Lepas tu B. Lepas tu A. Lepas tu G. Lepas tu G flat. Okay, lepas tu kita ulang line ni 3 kali. Triplet eh. Sound dia macam ni. Note A, G, G flat. A, G, G flat. A, G, G flat ah. 3 kali, lepas tu kita slide back ke E. Lepas tu kita hammer on ke note F sharp. Lepas tu kita bend note C. Release. Dah release tu kita pinch harmonic note C tu. Okay. Okay, second section macam ni eh. Okay, second section tu kita start dengan legato orang kita. Start daripada note G, A, B, C, D, E, F sharp, G, A. A ni kita bend. Okay, ni tadi main tak payah pick satu eh. Nak pick boleh tapi dia lagi sedap kalau kita main legato macam ni lah. Okay, sambil kita hold note kita bend ni, note A ni kita tap. Okay, tap second string fret nombor 18. Pull off balik fret nombor 17. Pull off balik, lepas tu fret nombor 15. Pull off balik, lepas tu fret nombor 13. Pull off balik, lepas tu kita release band ni. Okay, tadi note dia masing-masing D sharp, D, C dengan B flat lah. Okay, kita lepas band tu kita pergi note B, A, G, G flat. Lepas tu E, D. Lepas tu E balik, E ni kita pinch harmonic. Okay, dan lepas tu kita pergi line ni eh. Okay, kita start dengan, kita start dengan note A. Pull off ke note G. Lepas tu A balik, slide ke note B. Lepas tu A balik, pull off ke G. Finishing dia E. Tu nak tambah hammer on ke pull off, terpulang lah. Tapi note-note asli dia yang tadi tu. Okay, next line ni kita ada arpeggio sikit. Ni macam chord lah tapi dia pick satu-satu. Jadi arpeggiated note je. Okay,
So line dia macam ni eh. Kita slide ke note A. Tapi kalau tak mampu nak slide, susah sangat nak slide, kita petik je lah note A ni, terus pull off ke note E. Okay, kalau slide macam ni lah. Lepas tu kita petik note C, A, lepas tu E, D, C, B, C balik. Jadi macam ni eh. Ni senang main dalam style sweet picking lah. Boleh slide ataupun tambah pull off ke apa untuk memudahkan cara lah. Nak pick pun boleh macam tadi. Okay. Okay, next line macam ni eh. Okay, ni pun tadi masuk dia slide ke note A. Lepas tu pull off ke note G flat. Lepas tu kita pick note D sharp. Lepas tu kita pick note C. Lepas tu D sharp balik, C balik. Lepas tu habiskan dengan note B. Okay, jadi macam ni eh. Okay, okay. Next line kita slide ke note C. Vibrato. Okay, lepas tu B, A dengan G. Lepas tu pergi A balik, bend, release, petik balik note A. Jadi macam ni eh. C, B, A, G, A, bend, release, petik balik A. Okay, lepas tu kita petik note G. Lepas tu E, lepas tu D, lepas tu kita bend note E balik, release, petik balik. Jadi macam ni eh. Okay, seterusnya B, A, G, E, bend. Lepas tu release, kita petik balik note E ni lah. Okay, lepas tu kita pergi ke note B, A, G. Lepas tu kita A ni, kita pergi A balik, kita bend. Kita petik balik note E. Okay, technically apa yang kita main kat sini adalah benda yang sama lah, cuma 2 oktav yang berbeza je. Okay, okay, next line kita start dengan note E. E, G, A, B, D, E, G, A. A lagi kita bend, release, G, lepas tu E. Jadi macam ni eh. Okay, lepas tu kita tukar ke neck pickup. Okay, ni kita ada sweep picking. Okay, kita sweep je just bar je fret 12 ni daripada tali GBE. Okay, note yang kita main GBE lah. Okay, okay, roll kita middle finger. Jangan kalau boleh jangan ring lah. Kita pick note, kita matikan. Okay, masa kita petik note terakhir iaitu note E ni, okay, kita hammer on dan pull off note G. Kita pull off ke note E. Ha, macam ni eh. Jadi suruhan dia macam ni. Okay, macam tu. Okay, seterusnya okay, so kita dah sampai ke phrase yang terakhir. Okay, first line dia macam ni eh. Okay, kita start dengan note B. Pull off ke A 2 kali. Sekali lagi eh. Lepas tu A flat. Lepas tu petik note A. Lepas tu yang terakhir adalah A, B, C. Okay, jadi macam ni eh. Okay, okay, so tu kita wrap up kita punya solo bunga angkasa lah. Selamat mencuba. Okay, so macam tu lah nak, macam mana nak main solo bunga angkasa. So selamat mencuba. Lagi sekali kalau you found this channel helpful untuk improve you punya guitar skills, please consider to subscribe lah and show support to this channel. And boleh komen kat bawah untuk lagu-lagu Melayu lain yang kalau korang rasa nak belajar tapi tak ada tab, aku boleh try tolong carikan lah.
Tapi kalau lagu tu susah sangat, depends jugalah. Okay, so anything just email. And thanks for watching. Assalamualaikum dan selamat malam.